sampai-sampaikanlah mungkin sedikit input ini kepada pengikut-pengikut ajaran Qadiani. Kalaupun mubalik-mubalik ajaran Qadiani ni nak berhujah dengan kita sekalipun, insya-Allah kita setuju, kita terima dan kita berhadapan dengan mereka. Kita berhadapan dengan mereka, kita nak tengok adakah ajaran Qadiani ini benar daripada Allah ataupun ajaran Qadiani ini adalah ajaran yang baru. Dan ajaran yang baru dan menyesatkan. Jadi kalau dia bersedia, maka kami di Persatuan Muslim Malaysia dan kami bersama dengan Toki sendiri akan fadatkan nafsu ya khairal anami ra'ayna nura nabaika fid dhalami ra'ayna ayatan tasqi wa turwi wa tashfi al-ghafilin min as-saqami رأينا النيرين كما أشرتا قد انخسفا لتنوير الأنام بحمد الله قد خسفا وكانا شريكي محن أيام الصيام أتانا النصر بعد 300 وبعد مرور مدة ألف عام بدا أمر يعين الصادقين ولا يبقي شكوك ذوي الخصام فليس لمنكر عذر صحيح سوى التسويل زورا كالحرام فهذا يوم تهنية وفتح وتنجية الخلائق من أثامي ولا يدري الخفايا غير ربي وما الأقوام إلا كالأسامي ونحن